Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berkata Sarawak yang kini berstatus negeri berpendapatan tinggi harus menyokong pembangunan negeri-negeri yang kurang membangun. Sarawak by itself is already making a lot of money. Its budget is 11 billion, which is very high compared to say Kedah. Kedah's budget is only 700 million. Initially, of course, both Sarawak and Sabah were poor, and the federal government had to support them. But now, of course, they have become rich, and it is time that they support the other poor countries also, poor states. Sedekad yang lalu, kekayaan Sarawak telah meningkat dengan ketara apabila sebahagian besar hasil pendapatannya pada 2023 berkait rapat dengan perolehan dalam sektor minyak dan gas. Pada tahun itu sahaja, Sarawak memperoleh RM2.8 bilion menerusi royalti di bawah Akta Pembangunan Petroleum 1974 serta tambahan cukai jualan ke atas hasil minyak dan gas, menyaksikan ia memperoleh pendapatan tambahan sekurang-kurangnya RM3.4 bilion. Bekas Menteri Kewangan Tengku Razali Hamzah pula mengingatkan bahawa pada awal penubuhan Malaysia, semua 13 negeri mempunyai sumber yang terhad, mendorong kepada keputusan mengumpulkan sumber untuk manfaat negara. Akta Pembangunan Petroleum telah digubal, seterusnya membawa kepada penubuhan Petronas dan entiti itu diberi hak tunggal menguruskan aktiviti minyak dan gas di dalam serta luar pesisir Malaysia. With the resources available, we could have a start, a new beginning. We could really make use of the oil wealth for the building up of the country. Let it grow together and let people benefit. Penggubalan undang-undang dan pembentukan Petronas menandakan perubahan ke arah nasionalisasi sumber minyak dengan perjanjian pembahagian hasil kepada negara. And it became what it is because it's Rahman Yaakob who proposed. Tengku Razali berkata formula ini memastikan pembayaran sama rata untuk semua negeri. Setiap negeri pengeluar minyak mendapat 5% daripada nilai minyaknya seperti yang dipersetujui oleh semua kerajaan negeri dan Kabinet Persekutuan. Beberapa negeri telah mendesak untuk mendapatkan bahagian royalti minyak lebih besar, termasuk Sarawak yang berusaha untuk memindah kuasa serta hasil minyak dan gas daripada Petronas kepada Petros, entiti milik kerajaan negeri. Haili Izzati, Berita FMT.